bukan sahaja rakyat biasa tetapi juga perniagaan. Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri Malaysia, menentang usaha khianat ini untuk cuba menolak mandat rakyat yang diberikan kepada Pakatan Harapan dengan meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri Malaysia dan juga pengerusi Parti Bersatu. Saya telah berjumpa dengan Tun pagi ini di kediaman beliau dan diberitahu yang tentu sesuatu luar dugaan saya apabila beliau memalukan bahawa beliau berhasrat untuk meletak jawatan. Saya juga ingin mengesahkan laporan dalam The Age yang menyatakan Dr. M. quits as he does not want to work with UMNO. Ini memang benar kerana itu Dr. M. telah menyatakan dengan jelas bahawa beliau tidak boleh bekerja dengan UMNO semasa apabila kita telah bertungkus lumus untuk menolak UMNO secara berjayanya dalam Pilihan Raya Besar 2018. DAP ingin memuji pegangan prinsip, pegangan berprinsip Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menolak kerja, bekerja dengan UMNO di mana pemimpin mereka terbabit dalam amalan-amalan rasuah dan juga pemerintahan Malaysia yang menyebabkan Malaysia menjadi sebuah global kleptokrasi. Perlu dinyatakan bahawa ini adalah kali pertama seorang Perdana Menteri Malaysia bersedia untuk letak jawatan atas prinsip untuk menegakkan integriti dan lawan rasuah. Kedudukan berprinsip dan juga yang konsisten ini menolak sebuah parti korup UMNO harus disokong oleh semua rakyat Malaysia. Oleh itu, DAP berhasrat untuk mengesyorkan kepada Majlis Presiden Pakatan Harapan yang akan mengadakan mesyuarat tergempar pada malam ini untuk mencalonkan Tun Dr. Mahathir terus kekal sebagai Perdana Menteri Malaysia supaya Pakatan Harapan dapat terus memenuhi dan juga menyampaikan janji-janji dalam manifesto Pakatan Harapan pada Pilihan Raya Besar 2018. Now, I just repeat in English. DAP condemns the treachery of some PH leaders and MPs that attempted to form a backdoor government to replace the existing democratically elected Pakatan Harapan government with a new coalition, Perikatan Nasional, comprising UMNO, PAS, MCA and MIC, as well as certain PPBM leaders with PKR renegades led by Dato' Sri Azmin Ali. Such political manipulation has affected the government's efforts to address economic and livelihood of Malaysian businesses and the ordinary rakyat. In objecting to this nefarious attempt to subvert and undermine the people's mandate given to Pakatan Harapan, Tun Dr. Mahathir Mohamad had submitted his resignation as Prime Minister of Malaysia and Parti Bersatu Chairman. I had met Tun this morning in his residence and was surprised when he informed me of his intention to resign. I wish to confirm the Age headline, Dr. Mahathir quits as he does not want to work with UMNO. Tun Dr. Mahathir clearly stated to me that he cannot work with UMNO when we work so hard to reject UMNO successfully in the 2018 general elections. DAP comments Tun's principled position of refusing to work with an UMNO whose leaders are involved in corrupt practices and misrule, causing Malaysia to be labelled as a global kleptocracy at its worst. This is the first time that a Malaysian Prime Minister is prepared to resign on principle to uphold integrity and combat corruption. This consistency and principled stand in rejecting a corrupt UMNO
should be supported by all Malaysians. DAP intends to propose to the Pakatan Harapan Presidential Council at its emergency meeting tonight to continue to nominate Tun Dr. Mahathir Mohamad to continue as Prime Minister of Malaysia to fulfil and deliver the promises of the Pakatan Harapan General Election Manifesto. Thank you. No, I think